titration based video animation yang saya bagi tu. Saya cari punya lusa animation tu, hang tak nak buat. Animation tu ada 8 orang tak buat. Alia Farisha, Alia Suada, Jiha, Hazim, Azrul, not to mention of course, Auni, Aifa, Atika. Tak tahu kenapa tak nak buat. Madam, untuk animation tu, semalam dengan pagi tadi saya cuba buat. Tapi dia macam, dia asyik load and dia tak sambung apa-apa. Siapa suruh buat lambat tu? Saya bagi lama dah. Buat pagi tadi dengan semalam sebab kelas Miss Wong hari ni. Wow. So you are doing it for yourself or you are doing it for Miss Wong? Fine, tak apa. And then I give you 2. Google Form. Google Form boleh load kot Azim? Boleh. Google Form. Sama Azrul tak buat, Farid tak buat, Falik tak buat, Redha, Liana, Atika, Amira, Jiha, Auni, Arif, Alia Syuhada. Alia Syuhada semua benda tak buat. Alia saya tak tahu kamu tak sihat macam mana, but we need to talk. Okay. Miss. Ya. Saya buat. Saya pun dah buat. Miss. Kamu tak hantar ke? Hantar kamu tu? Dia kena turn in kan lah. Saya buat je tapi tak. Mic. Alright, yang dah buat. Google Form yang dah buat. Arifah dah buat, Aziato dah buat, Farah buat, Jiha buat, Azrul buat sekali je macam biasa bagi cukup syarat. Arif pun buat sekali je bagi cukup syarat. Hazim buat sekali je bagi cukup syarat. Aifah, well done. Alia Farisha buat, Amira buat, Auni buat sekali je bagi cukup syarat. Nadia buat sekali je bagi cukup syarat. Redha dah buat, well done. Najwa buat, well done. Afika dah buat. Liana, one time only. Wildan, well done. Yang lain? Yang lain? Nganga. Your effort, people. Your effort. Okay, soalan 3 dulu. Soalan 3, a student use a pipette to transfer to 25 ml of sodium hydroxide of unknown concentration to a conical flask. So conical flask sekarang duduk dengan sodium hydroxide. The student carry out a titration to find out the volume. Okay, let's draw a bit. Macam biasa, saya malas nak baca lah. So pipette, 25 ml sodium hydroxide, concentration, conical flask. So in our conical flask today, holding NaOH, alright, and 25 ml of the NaOH, unknown concentration, so tak tahu molarity berapa. The student carry out a titration to find out the volume of the 0.1 molar hydrochloric acid needed to neutralize the sodium hydroxide. So obviously dalam burette kamu will be your HCl, and the HCl today 0.1 molar HCl. Betul? Okay. Soalan pertama, identify the titrant and analyte. Identify the titrant and analyte, I don't see a problem. Cara yang paling senang sayang, nak identify titrant and analyte. Jujur lah, kalau tak baca ni, tak baca, tak tengok, tak lukis. Betul. Jadual yang dia bagi. Jadual yang dia bagi mesti adalah orang yang duduk dalam burette dan dia adalah HCl. So, bila orang yang duduk dalam burette, kita panggil analyte or titrant. Kelas? Titrant. Thank you. Bila orang yang duduk dalam burette, kita panggil titrant straight away, HCl. Senang. Okay? Bonus question. Soalan exam kalau dia tanya macam ni, kamu bertuah. Kalau dia tak tanya macam ni, still benda yang sama ataupun benda yang senang kita akan buat adalah kita akan tentukan dulu dia analyte atau titrant. Okay, macam biasa kita akan lukis. Alright, kita akan lukis. Kamu kena tahu siapa duduk dalam burette, siapa duduk dalam conical flask. Guys, I have done everything I can to help you, and kalau kamu perasan dari minggu lepas kita ulang benda yang sama. Kalau siapa yang perasan, Arifah perasan Arifah? Tak, Arifah boring dah. Agak Farah betul? Alright, Wildan, correct?
We've been repeating the same thing, correct, Vivian? Betul tak? 2 minggu ni. So, I think kenapa duduk repeat benda yang sama dah, Vivian? Sebab Miss Wong got nothing else to give to you. I have give you everything. Alright, tapi still ada kawan-kamu yang ignore. It's okay, kita fokus. Kita fokus pada benda yang kita nak fokus, Miss Wong. Ignore them. Alright? So, saya kena besarkan muka Vidan, Arifah yang dah buat kerja saya lah. Okay? Alright, where we are? Okay, titrate and alight, soalan tanya tak tanya, still kamu kena tanya diri kamu. Beres? Okay? Lepas tu, next, label and set up apparatus. Okay, ni adalah soalan yang saya kata soalan jenis last yang saya nak tanya. Okay, ni adalah soalan yang saya kata jenis last yang kita nak bincang. Satu-satunya benda yang saya boleh bagi lagi secara direct. Padahal saya dah ajar dah indirect. So, sebab tu kalau kamu perasan, semua soalan saya minta lukis. Betul? So, let's draw. Lukis tak jadi masalah, saya yakin. Label jadi masalah. So, kita tengok kepada apa yang patut duduk dalam lukisan kamu. Siapa yang dah lukis, boleh check. Siapa yang tak lukis, ikutlah nak lukis ke tak. Ikutlah apa. Buatlah macam mana pun. Lukisan kamu perlu lebih kurang macam ni je. Lebih detail sikit dan tambah sikit benda, nak tambah 2 benda je sebab nak tambah 2 benda dan label. Okay, tu je beza dia. So, benda pertama yang kamu kena tambah, bila dia suruh minta setup of the titration, kamu kena lukis sekali dengan retort stand. Okay, kamu kena lukis sekali dengan retort stand. Kenapa saya tak letak gambar? Sebab saya nak bagi tahu, lukisan kamu tak perlu 3D dan elok. Saya pun lukis buruk. So, sila lukis. Okay, tak perlu lukis sampai gila-gila hebat, tak payah. Alright, saya pun lukis freehand. Kamu guna pembaris, saya tak ada pembaris, hang guna pembaris. Okay, so next, clamp, Burette clamp. Tak payah lukis hebat-hebat. Kenapa Miss Wong nak tunjuk lukis freehand? Sebab tu je yang kamu kena buat. Clamp bodoh je. Tak payah 3D weh. Janji benda tu ada, janji saya nampak benda tu. Okay, and then kita lukis Burette kita. So nak letak colour lain lah. Nak colour lain ke nak lukis betul-betul yang hampa lukis? Kita lukis sekali, first kita lukis yang colour lain sikit lah. Okay, so teacher ada Burette. So kita pun letaklah Burette kat clamp tu. Alright, kita letak Burette kat clamp tu. Again guys, lukis kemas sikit je daripada apa yang saya ada. Okay, lukis kemas sikit je. So kita ada clamp kita. Alright, kita ada clamp kita duduk kat sini. Alright, pegang Burette kita. Habis. Tu je, tak payah cantik sangat pun. Okay, so macam biasa, saya bila dah lukis, saya nak label terus. Senang. Masalah dunia adalah bila kamu dah lukis, semua baru hang nak label. Yang tu masalah dunia. So first thing, retort stand. Okay. Betul, benda pertama yang kita lukis kan? Benda kedua yang kita lukis, Burette clamp. Oops, salah eja. Benda kedua yang kita lukis adalah Burette clamp. This thing. Burette clamp. Okay. Benda ketiga yang kita lukis, Burette. Setuju? Sikit je kena tambah. Setiap kali kamu lukis untuk soalan tersebut, kamu kena tahu Burette kamu ada apa. So untuk soalan ni tadi kamu dah conteng kat tepi tak? Burette kamu ada 0.1 molar hydrochloric acid. So kamu kena label hat tu. 0.1 molar hydrochloric acid. Nampak? Tu je. Settle dah Burette. Ada, Miss, kalau saya label 0.1 molar HCl in Burette? Boleh. Alright. Boleh in Burette with 0.1 molar HCl boleh. Janji saya nampak 0.1. Apa yang teacher nak tunjuk kat sini adalah bila kamu label adalah untuk titration. Baca soalan dia. Kita go back to soalan dia sikit. Baca soalan. Label and set up the apparatus for the titration above.
Dia bukan suruh label and set up for titration. Tak. For titration above. Bila titration above, kamu kena tahu dah siapa analyte, siapa titrate. Berapa banyak analyte kamu, berapa banyak titrate kamu. Nampak? Label yang tu yang akan dapat markah. Okay? So, dah settle yang tu. Dah label. Saya suka lukis dan label terus. Advice lah, bukan suka. Saya rasa kalau kamu dah lukis semua baru nak label, percentage untuk tinggal tu banyak. So, lukis satu, label. Lukis satu, label. Supaya tak tinggal. Okay? Lepas tu lukis conical flask. Okay, conical flask. Make sure shape dia adalah shape conical flask. Ada sikit segitiga kat bawah tu. Okay? Lukis conical flask. Sama, kita akan label. So, that is 250 ml conical flask. Kalau nak tepat lah. Yang saya label ni adalah yang orang kata yang paling tepat lah. Kalau siapa yang label hanya conical flask, kita terima. Siapa yang hanya label conical flask, kita terima. Dah label conical flask, tulis dalam conical flask tu apa. So, untuk case tadi, conical flask kita adalah 25 molar 25 ml NaOH. Letak 25 ml NaOH. Okay. Nampak? Alright. Next. Are we done? For a complete titration. Fikir balik, saya pernah bagi tahu bila complete titration, kita kena make sure burette kita berisi. Kita kena make sure kita ambil initial reading. Betul? Kita kena make sure benda tu tak ada no air bubble. Alright. Lepas tu burette dah settle, kita kena make sure conical flask kita ada apa benda tu, indicator. Alright, ada indicator. Lepas tu last, apa yang kita kena make sure? Apa yang kena ada last? White tile. White tiles. Okay, untuk your titration, you need one more thing at the bottom, guys. You need white tiles. So, just draw a segitiga. Sorry. Lupa saya nak tunjuk yang kamu kena lukis. Okay. Just use a pen and then draw a segi empat wadu. Just use a pen, draw segi empat yang duduk di bawah conical flask. Habis. Sayang, saya tak bagi gambar 3D tau. Saya lukis sama-sama dengan kamu. So, itu je lah lukisan yang saya nak pun. Label. White house. Alright? Tak payah 3D, tak payah gempak-gempak. Dan perasan tak lukisan kamu sekarang banyak kena label. So, lukis besar. Alright? Alright? Lukis besar. Tak payahlah lukis sebesar-besar satu keping kertas tu. Taklah. Tapi lukis saiz yang sesuai. Saiz yang kamu boleh label semua benda. Saiz yang saya boleh nampak jelas benda tu adalah burette. Benda tu adalah conical flask. Benda tu adalah white house. White house sayang. Satu je minta. White house lukis like this. White house lukis like this. Alright, ramai sangat student yang sebelum ni letak white house satu line je. Kalau siapa yang letak white house satu line tu ubah. Saya tak nak. Saya nak nampak white house tu. Saya nak nampak white house tu. Okay? Boleh? Please, yang tu lah yang selalu kawan kamu nak cepat sangat kot dia orang. Kan? Kita ubahlah yang tu sikit. Boleh? Boleh. Soalan? Soalan? Miss, kalau dekat NaOH tu tak letak 25 ml tak apa? Tak boleh. Kena letak. Sebab soalan dah bagi, kita dah tahu banyak mana kita guna. So, volume atau concentration yang dah ada. Volume atau concentration dah ada. Kena label. Bila saya kata label, label semua. Okay? Bila saya kata label, label semua. Sayang, 3 atau 4 markah. Simple. Free. Okay. Saya biasa memang ajar benda ni last. Sebab for me, simplest thing ever. If you can count, if you can write your discussion, introduction, and you can calculate this, easy peasy, nothing. Alright, yang ni untuk menutup sesi kita je. Okay. Senang. Boleh buat? Miss, Ya. tak payah lukis yang dia ada liquid dalam conical flask. Tak payah. Nak lukis, boleh lukislah. Nak lukis, boleh lukislah. Tak ada masalah. Tak perlu detail sampai dia ada liquid. Boleh.
Boleh, bila kamu dah label ada 25 NaOH tu ada liquid lah tu. Alright, siapa yang nak letak dia ada liquid dalam tu, boleh letak lah. Tak ada masalah. Okay. Boleh. Lagi soalan? Miss, Burette tu dia kena lukis tak? Dia punya meniscus line tu. Tak payah. Tak payah. Lagi? Okay. Alright. Kita move on. Soalan A dah settle, soalan B dah settle, soalan C. Name a suitable indicator for the titration above. Name a suitable indicator for the titration above and state the color changes. Kalau soalan di atas, baca soalan sekali lagi. Kalau soalan di atas dia tak bagi tahu indikator apa yang kita guna. Alright? Straight away, phenolphthalein. Melainkan touchwood. Soalan atas dia dah bagi tahu dah dia guna phenolphthalein. Alright, soalan kat atas dia dah bagi tahu dia guna phenolphthalein. Tetapi kat bawah dia tanya lagi suggest. Jangan letak phenolphthalein dah, letak benda lain. Letak methyl orange, methyl red or whatsoever. Okay? Kalau dia dah bagi tahu dia guna phenolphthalein, suggestion mesti adalah yang lain. Tapi kalau soalan tak bagi, guys, tak payah cari pasal phenolphthalein lah paling senang. Betul? So, soalan C over here, your C, phenolphthalein. Okay. Soalan Miss Wong, $1 million question. Color changes. Anybody? Pink to colorless. Pink to colorless. Why, Hazim? Because it is added into an AOH, which is a basic solution. Because your indicator phenolphthalein is going into NaOH. Good. Kita bermula dengan NaOH, sayang. So, indicator phenolphthalein kamu masuk NaOH, dia akan jadi pink terlebih dahulu. Masuk acid, achieve neutralization, barulah pink to colorless. Dah pandai sikit? Alright, saya rasa semua soalan saya tanya benda ni. Just nak bagi kamu nampak, nak kamu latih lah benda yang sama je kita duk cakap kan. Macam saya tanya Bidan tadi lah, benda yang sama je kita duk belajar ni. Boring dah. Aku tak tahu apa boring ke tak, tapi saya cukup boring. Lagi boring bila dah ajar 3 minggu, 4 minggu still. Hi Azrul. Azrul, Yes, me. how are you? Fine. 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 How are you, Miss Wong? Fine. Calculate average volume of hydrochloric acid. Yang ni yang kamu nak tanya. Betul? Soalan kawan kamu tadi. Inilah problem untuk soalan 3 ni. Okay, setiap soalan ada problem dia. So, kita tengok soalan 4 ni. Okay, calculate average volume macam biasa. Kamu akan dapat 28.15 kat sini. 27.90. Correct me if I'm wrong. Correct me if I am wrong. Betul ke? Betul, Miss. Okay. Betul ni. Congak je. Saya nak Okay. tanya untuk Ya, pale pink to colorless ke pink to colorless? pale pink to colorless saya terima, pink to colorless saya terima. Kalau tanya yang mana paling betul, pink to colorless. Sebab kita mula dengan NaOH. NaOH bermakna dia memang pink, pekat. Alright, pale pink bermakna NaOH tu sikit je. Okay. Dua-dua saya terima. Yang kalau sebagai exam saya terima dua-dua, tapi kalau Ifah tanya yang mana betul, pink to colorless. Okay. Tapi colorless nanti akan ke pale pink. Kita ada soalan yang tu. Okay, yang ni. Berapa ramai yang bahagi 4? Berapa ramai yang bahagi 3? Bagi 4. Arifah, Hazim, Wildan, Azrul. Wah, Azrul buat soalan ni. Wow. Najwa, Farisa, Aziatul, Auni, Falik. Semua bahagi 4. Okay. Kita bahagi 4. No. Sayang. Biasanya titration pertama straight away gross. Okay. Pertama. Kalau biasa kita akan mula reading pertama tu memang gross. Okay. Alright. Ni nak ajar, selain daripada ajar tengok
atas, kita tengok volume sikit. Kita tahu tak gross tu bacaan kasar? Tahu kan? Gross tu bacaan kasar yang kita tak ambil kira sebab dia tak tepat, betul? Sebab kita buat laju kan? Tengok reading dia sayang. 27.9, 27.05, 27.10. Betul? Okay? Lepas tu tiba-tiba pakcik ni 28.15. Lebih kurang sama kah? Tak, ni pun salah dah ni. Ni saya nak ubah sikit, alang-alang hampa dah banyak buat salah. Nak ubah pula. Ni besar sangat ni. 27 saya nak dia jadi 15 je. 27.15 bermakna $27.3. 27.30. Dari banyak sangat ni. Tak minat. Yep. Okay. 27.30. So dapat. Let's say lah. Saya ubah soalan ni. Saya ubah. Sorry. Okay. Kita tengok value dia sikit. Sayang, kita tengok value dia sikit . So, kat sini 28.15. Titration 1. Titration 2, Titration 3, Titration 4. Semua dapat lebih kurang 27 point something. Nampak tak beza volume dia? Nampak tak sebenarnya 28.1 which is your titration 1 sebenarnya cenderung ke arah gross. Okay guys? So a bit of tips lah. Kalau diorang nak buat jahat kat kamu nanti dalam practical test hari yang ni rasanya akan keluar hari Jumaat nantilah. So yang ni nanti kalau diorang nak keluar kat hari Jumaat, diorang nak buat jahat, diorang letak reading 1, reading 2, reading 3, reading 4. Ataupun titration 1, titration 2, titration 3, titration 4. Most of the time, first one yang kita buat memang gross. Kamu kena ada bacaan kasar dulu. Melainkan kat procedure. Okay? Trick dia satu lagi. Kat sini trick dia satu lagi adalah dia tak ada procedure. Kena baca procedure. Okay? Baca procedure tu betul-betul. Tengok betul-betul kat procedure dia repeat berapa kali. Okay? Yang tu adalah tempat yang paling tepat lah. Betul? Dia repeat 3 kali, kita ambil lah 3 reading, betul? Saya patut repeat 3 kali je, right? Kalau dia repeat 4 kali lah. Yang tu adalah yang paling-paling tepat. Kena tengok pada procedure. Yang kedua, tengok pada value dia sayang. Kalau gross, bacaan kasar ni, gross adalah bacaan kasar. Bacaan kasar ni memang dia akan lari banyak. Yang lari banyak tu biasa kita tak ambil. Okay? So, average, duka cita dimaklumkan. Average volume kita hanya ambil 3. Yang salah tak apa, buat balik. Semua orang ubah jadi 27.3 please. Beza sangat. Tak shock. Tak shock. Sekali je ubah soalan. Tak apalah. Trick. So you got your average over there. Okay. And saya pun tak kira lagi. So let's count. 05 plus 27.10. 3. 27.10. Betul? Okay. And then yang bahagi 3. Concentration dapat berapa sayang? Concentration NaOH dapat apa? Dapat apa? Belum. Anybody? Tak ada? Okay, let's do. So, kita nak cari concentration NaOH. Obviously, can I have the first step? Anybody? What do you do? Cari number of mole HCl used. Cari number of mole HCl reactant. So, N equals to MV over 1000. Anybody having problem with M equals to MV over 1000? Alright, kita dah bincang banyak kali. M adalah concentration, volume, V adalah volume in Milliliter. Sorry, Hazim? In milliliter. Milliliter, thank you. So, label macam biasa, jangan guna MV over 1000 je. Label pakcik ni number of mole hydrochloric acid. So, concentration 0.1 molar. Volume 27.10 milliliter yang kita kira tadi. Just right before this. So, kamu akan dapat number of mole untuk hydrochloric acid. Saya bagi cara je kot. Okay.
Bagilah semua. Saya kesian. Saya risau. I have no words to describe how much I worried. Kamu tak pernah risau, saya je risau. 2.71 darab 10 kuasa negatif 3. Betul? You. Thank you. Next step. Equation. Equation between who and who, Hazim? NaOH and HCl. NaOH and HCl. Therefore, the ratio between them will be roughly 1:1. dalam equation. What do you need? Their physical state. Physical state of hydrochloric acid, ladies and gentlemen. Aqueous. Aqueous NaOH. Aqueous. Thank you. Okay. So you have your NaCl aqueous plus H2O liquid. Thank you. Step 2 settled. Can I have your step 3? Molarity of NaOH. Molarity of NaOH. Cepatnya. Ratio. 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 Cari apa dulu? Ratio and cari apa dulu? Number of mole HCl. Number of mole HCl dah cari dah. NaOH punya mol. NaOH. From equation, 1 mole of HCl will react with 1 mole of NaOH. So, NaOH yang kita nak cari sebab HCl kita dah ada sayang. HCl kita dah ada. So, guna HCl yang kita dah ada, I have 2.71 times 10 to the power of negative 3 mole of HCl. That will then give rise to the same 2.71 darab 10 kuasa negatif 3 mole of NaOH. Ni yang kita cari. Betul kelas? Okay. Next. Lagi sambung. Anyone? Semua orang patut boleh jawab. Sorry? Molarity of siapa? Of NaOH. Molarity of NaOH. Number of mole. Alright. Oops. Number of mole of solute, which is your NaOH in mole, over volume of solution in Liter. Oh, Amirah, apa bahagi apa? Baca value dia. 2.71 eksponen negatif 3 bahagi dengan 0.025. 0.025. Thank you. Alright, sebab yang kita guna, yang kita lukis tadi adalah 25 mililiter. So kita guna 25 mililiter sahaja, tukar kepada liter. Nampak guys? Easy. Okay, siapa yang buat tu dia akan duk senang. Betul. Yang buat tanda tanda. Kerja kamu tanda. Saya tak tanda dah. Tak dan pun nak tanda. Bagi 0.025. So you have 0.1084. Jangan lupa unit. Setuju dengan jawapan dia? Cucu. Easy. Betul? Okay, soalan 1, 2, 3, 4. Soalan mana lagi nak dibincang? Your choice. Semua boleh buat? Madam, just to make sure, untuk yang soalan 4 tu, untuk F, dia cakap determine the value of Y. That's actually X, right? Sorry, it's actually X. I realised Okay. that. I realised that after I give to you sebab ada student lain dah tanya. Oh, okay. Dan saya tak cakap dalam, siapa yang PM saya tu saya bagi tahu lah. Siapa yang tak PM apa saya tak bagi tahu lah. Dalam kelas pun saya tak bagi tahu. Sebab saya nak tengok kamu buat ke tak. Kita bincang soalan ni. Okay. Slightly different question. Okay, that is actually our X lah. Group. Okay, boleh. So let's see. Siapa yang dah siap boleh check. Siapa yang ada soalan tanya. Sayang, ada soalan tanya. Saya pandai dah. Kamu lah. Okay. A small amount of hydrated oxalic acid. Kita jumpa sekali lagi hydrated oxalic acid
was used to make 250 ml NaOH solution. Saya banyak guna hydrated oxalic acid kat sini sebab saya geram hari tu, molar mass banyak salah. So saya cukup geram molar mass hydrated acid duk salah sebab tu saya duk guna balik dia. Kira lah oxalic acid, molar mass dia sampai betul. Okay. So standard solution macam biasa, Miss Wong akan lukis. That is my standard solution, 250 ml. Okay. Volumetric flux. Bila standard solution tu semua patut tahulah volumetric flux. Dan yang duduk dalam tu adalah H2C2O4 with H2O, hydrated oxalic acid. A titration of 25 ml of the X molar oxalic acid with 0.5 molar NaOH. Kalau siapa yang hanya baca sampai titration of this with 0.5 molar NaOH, mungkin kamu rasa pening lagi nak tentukan siapa analyte, siapa titrate. Tapi kalau kamu baca lagi, solution starts at Burette reading for NaOH. Saya bagi tips tau. Saya bukan nak tolak kamu pergi mati weh. Alright, kalau saya nak tolak kamu pergi mati, kelas saya ni boleh cancel dah. Ramai je cikgu buat. Okay. So, Burette NaOH, ladies and gentlemen. Burette sekarang ada NaOH. Therefore, NaOH, analyte atau titrate? Titrate. Thank you. Good. Nampak? Dan dalam semua tu ada dua benda je. Kalau NaOH dah jadi titrant, analyte. Oxalic acid. Habis. Betul? So boleh lukis lah. Kita start balik kepada lukis-melukis kita. So kat sini kita ada oxalic acid. Dan soalan dah bagi tahu dalam titration, a titration, 25 ml of the oxalic acid. Again, kita hanya ada 25 milliliter. Okay. Tak lengkap lagi sebab NaOH dia dah bagi 0.5. So 0.5 molar. Inilah yang saya akan conteng. I don't know how many thousand times I've been drawing this, guys. Alright, Farah, boring dah. Miss Wong duk ulang benda yang sama sebulan dah weh. Apa Miss Wong ni? Tak ada benda lain nak ajar. Betul lah. Dah sebulan dah. Tapi still tak makan penuh. Sedih. Saya tak sedih weh. Saya dah apa-apa pun jadilah. So, drawing again. Ulang balik sekali drawing. So, dalam exam, mula dengan your retort stand. Okay. Mula dengan your retort stand. So, retort stand kamu exactly like this. Make sure bukan kali pertama kamu lukis dalam exam kalau keluar nanti. So, make sure kamu dah pernah lukis lah. That is your retort stand. Label. Retort stand. Okay. And then kamu akan ada your Burette clamp, betul? So, you will have your Burette clamp over there. So, lukis Burette. Alright, lukis Burette. Supaya kamu boleh clamp Burette tersebut. So, clamp. Buruk kan? Tapi tak apa weh, dapat markah. Weh, saya tak ada pembaris. Hampa guna satu benda yang kita panggil pembaris. Do you know what is pembaris? Yes, madam. Pembaris lah weh. Saya tak ada. Anybody want to sponsor me? I have ruler but don't know where. Yeah, ruler. Go and find out what this ruler look like. Label. Okay. Burette clamp. Okay. Yang kita dah ulang benda sama saja. Label Burette. Miss, Yes. kalau retort stand with clamp, Retort stand with clamp boleh. thank you. Alright. Lagi ada nak tanya? Apa-apa yang kamu lukis boleh tanya. Over there, I have 0.5 molar NaOH. Seperti yang saya cakap, set up the apparatus for the titration above. Okay. And then kita ada conical flask kita. Make sure bentuk conical flask ya. Make sure bentuk conical flask. Hang jangan lukis beaker lepas tu label conical flask. Yang tu kita tak bagi markah. Okay. Make sure adalah bentuk conical flask. Beaker look like this. Conical flask look like this. Do you know that? Okay. Diam. So yes, we know Miss Wong. We know. Sambung sila.
So kita ada oxalic acid label. Kenapa guna semua warna hitam? Sebab dalam exam nanti kamu akan buat macam ni juga. So label je, tak ada masalah. Okay? Nak tunjuk the real version yang kamu akan ada ni. Next, jangan lupa last but not least kehadiran white tiles kat bawah. Kehadiran white tiles di bawah. Alright? So ni adalah yang saya lukis seperti apa yang saya expect dalam exam sahaja. Okay? Boleh? Ada soalan? Senang? Okay. Miss, untuk lukisan tu kan, kalau like dia punya base of retort stand dia saya lukis macam ni, like flat you see from the side ni boleh ke? Lukislah sayang. Janji benda tu di label. Saya tak kisah pandangan depan, pandangan sisi, pandangan apa. Lukis. Baik, thank you Okay. Miss. Lukis. Cuma saya satu je. Benda ni 3-4 markah je. Saya tak nak kamu lukis sampai 3D yang gempak gila, ada shadow semua. Tak payah sayang. Kalau saya nak ajar macam tu, saya letak gambar dah, saya tak lukis. Kenapa saya lukis hands on? Saya tunjuk, saya lukis dengan tangan ni. Sebab saya nak tunjuk, ni je lukisan yang saya nak. Alright, tak payah yang ada kat video bila saya suruh tengok video, bila saya suruh tengok kat Google, hang start lah lukisan 3D hampa sampai kaca bersinar-sinar semua tu. Alright, tak payah. Okay, settle? Ada masalah lukis? For forever tak ada masalah. Tapi bila suruh buat tu, jenuh. Okay, label and draw. Draw and label the setup of apparatus for the titration above. Dan suitable indicator sama, soalan tak ada. Bagi tahu dia guna indicator apa. So kita boleh guna phenolphthalein. Kita guna je lah phenolphthalein dengan kata lain. Tak payah buat benda lain. So phenolphthalein, soalan saya. $1 million question. Phenolphthalein kita akan berubah dari soalan dari color apa ke color apa yang lain, diam. Azrul? Colorless to pink. Wow, tepuk tangan kawan-kawan. Colorless to pale pink, setuju? Arifah, soalan Arifah tadi. Pale pink atau pink. Kat sini tak ada pilihan lain. Satu je yang saya terima. Colorless to pale pink. Habis cerita. Untuk yang ada jawapan atau tu tak ada. Kat sini wajib pale pink. Boleh Arifah? Kat sini wajib pale pink. Saya hanya terima jawapan colorless to pale pink. Is that clear? Yes, thank you, Miss. Yeah. Okay, ni beza dia. Okay. Calculate the number of mole of sodium hydroxide used above. Easy. Let's move on to calculation. D. Okay. Yang dah kira jawapan? Yang dah kira jawapan? 8.75 times 10 negative 3 mole. Alright, 8.75 times 10 to the power negative 3 mole. Setuju? Thank you, Hazid. Just nak tunjuk very quickly, sayang. Label. Alright, tolong label. Sekarang, soalan minta titrant tau. Kalau kamu perasan, soalan guna perkataan mole of NaOH. So, memang kira lah mole of NaOH. Number of mole NaOH, concentration 0.5, volume. Volume dapat kat mana? From the question, it says the initial is 0.3 and the final reading is 17.8. Alright, initial is 0.3, final is 0.78. Bila initial 0.3, final 17.8, therefore volume used adalah 17.80 tolak 0.3. 17.5 milliliter. Setuju? Easy. 17.5 milliliter. Jawapan Hazim yang semua orang mengangguk betul. Well done. 8.75 times 10 to the power of 93 mole. Perfect. Alright. Ada masalah? Tanya ya, sebab kawan kamu majoriti yang saya go through jawapan tu yang hantar lah. Yang hantar awal. Yang hantar semalam tengah malam tu saya tak tengok dah lah. Siapa yang hantar awal-awal tu, hantar tu memang elok lah. Betul lah. Okay. So, tak ada isu apa lah. Next, soalan E. Write a balanced chemical equation for the titration above. We have talked about it million times about oxalic acid and NaOH.
again for the 1.0001 million time. I have NaOH aqueous. Manusia-manusia yang tak ada aqueous sila tambah. I have oxalic acid aqueous. Betul? Good. Saya dapat produk apa? Syuhada? Waiting. Arif? Arif? Complete the equation, please. Na2C2O4 aqueous plus H2O liter. Liter pula. Liquid sayang. Liter pula apa ni. Oh, suka hati je. L je liter. Is the equation balanced right now? No? Falik? No. Balance the equation, please. No. 2 NaOH dengan 2 H2O. Berapa kali dah kita jumpa equation ni, Arifah? 3 kali, madam. 3 je? Banyak dah. Banyak dah. Lebih lah dari 3 kali. Okay. So, done with that equation. Memang soalan tanya terpampang jelas tanya equation. And then soalan F pula, soalan minta concentration of oxalic acid. Betul? Alright. Saya nak jawapan. Atika? Atika mic rosak, miss. Atika mic rosak. Okay. Liana? Zero 0.0175 mol per liter. 0.0175 or 0.0175 plus? 0.0175. Okay. Next question. Determine the value of X. Next, determine the value of X. A titration for 25 milliliter for the X molar oxalic acid. Betul? Okay. So, kita tengok drawing kita sikit. Kita tengok drawing kita sikit. 25 milliliter oxalic acid titrate dengan 0.5 molar NaOH. Agree? Okay. The problem arise. So, F over here nak minta concentration. So, kita pun cari molarity lah. Molarity siapa? Molarity oxalic acid. So, label molarity oxalic acid equals to number of mole solute of the oxalic acid over the volume of solution in liter. Setuju kelas? Okay. But before we find this, before we can find this, what do we need? Number of mole of oxalic acid. Number of mole of the oxalic acid. Yang lain? Nganggo. Okay. Kita cari number of mole oxalic acid. So to find the number of mole of oxalic acid, guys, that's why they minta equation. So we go to from equation. Alright. 2 mole of NaOH seperti yang kawan kamu bagi tadi will then react with 1 mole of your oxalic acid. Oxalic acid kita dah jumpa. 8.75. Hazim bagi saya 8.75 darab 10 kuasa negatif 3. So, 8.75 darab 10 kuasa negatif 3 adalah mole. Oh, sorry. Untuk, tersilap tempat. Adalah mole untuk NaOH. Adalah mole untuk NaOH. 8.75 darab 10 kuasa negatif 3. Mole of NaOH seperti yang ada. So,
So dari sini kita boleh dapat berapa mole of oxalic acid is being used atau being reacted. Okay, anybody? 4.375 times 10 power negative 3. So, number of mole oxalic acid yang kamu kira daripada ratio, kamu akan dapat number of mole for the H2C2O4 is 4.375. Correct, just now. Darat 10 kuasa negatif 3. Setuju yang lain? Mengangguk. Yang mengangguk tu mengangguk lah, yang tak mengangguk tu nganga lah. Okay. Alright, so you have that number of mole. Dan sayang, soalan saya. $1 million question. Volume over here, 25 milliliter or 250 milliliter? 25. 25. 25. Yang lain? Khalid? 50. 50? 250? Arifah? 250. 250 Aziatul? 25. 25. Afika? Amira? 25. Kita tengok. First and foremost. First and foremost. 25 miss. Okay, 25 pula dah. Okay, let's see. First and foremost, kita tengok dulu. Kita tengok number of mole ni kita kira dari mana. Number of mole yang kamu kira ni, kamu kira daripada NaOH. Betul. Bila kamu kira daripada NaOH, bermakna kamu kira dalam titration. Agree? Soalan saya satu je. Standard solution wujud tak kat sini? Standard solution wujud tak kat sini? 250 ml standard solution volumetric flask. Ada tak kat gambar ni? Tak ada miss. Tak ada. Tak ada Dengan miss. kata lain, number of mole of the NaOH yang kamu kira menggunakan 0.5 molar dengan 17.5 mililiter, kamu dapat number of mole NaOH adalah number of mole NaOH dalam titration. Number of mole sini. Lepas tu, kita guna NaOH buat titration dengan oxalic acid. So, dengan berapa banyak oxalic acid? 25 milliliter. Dengan kata lain, this number of mole yang kamu kira Arifah adalah untuk 25 milliliter of oxalic acid. Nampak? So, jawapan dia patut akan lari sikit lah saya rasa. Kan? So, dia akan jadi the number of mole that you calculated a moment ago, saya rasa semua orang akan betul sampai sini. At least. Dia akan salah kat volume je. Okay? So, volume patutnya adalah 0.025 mili. Mili pula. Kalau dah jadi 0.025 tu jadi liter lah Miss Wong. Liter. Betul? Okay? Setuju? So, over that, sekali lagi. Liana, jawapan? 0.175 mol per liter. Setuju dah, Liana? Okay. Yang lain, okay? Ada soalan yang lain? Kenapa 25 dengan kenapa 250? Ada soalan? Nampakkah? Lukis. Banyak kali dah saya bagi tahu. Satu je cara yang paling senang. Lukis. Kalau calculation kamu adalah cerita part A punya cerita nanti. Kalau calculation kamu tengah pasal titration, this is your part B. Pasal titration, everything only about the drawing of the titration. Nampak? That's it. Okay? Done. Okay, the next question. Saya rasa the next question adalah minta calculate the mass. Determine the value of X, calculate the mass of oxalic acid. Okay. Determine the mass. Nak buat macam mana? Mass adalah wujud. Kita bincang balik mass tu datang dari mana dulu Kamu ada volumetric flask. Volumetric flask soalan ni how much? 250. 250 tadi sebab ada salah kan? 250. So over there we have your H2, C2,
O4 with 2 H2O, your hydrated oxalic acid. Yang saya tak tahu berapa gram. Tapi saya tahu volume adalah 250. Setuju? Okay. Dan daripada part B, daripada part B titration, kita jumpa molarity. Molarity oxalic acid yang baru kita kira tadi, 0.175 mol per liter. Number of mole pun kita ada. Part B. Number of mole oxalic acid. Yang kita kira daripada ratio 4.375 times 10 to the power of negative 3 mole. Part B. Betul? Okay? Soalan saya nak tanya berapa gram? Soalan pertama. Boleh tak ambil number of mole ni darab dengan mass, darab dengan molar mass terus? Kita nak cari mass untuk oxalic acid hydrated. So, bila mass mesti adalah number of mole darab molar mass. Betul? So, soalan Miss Wong sekali lagi. Boleh tak Miss Wong ambil number of mole ini? Anyone? Boleh tak Miss Wong ambil number of mole itu? Tak boleh. Liana kata tak boleh. Liana macam dah nampak. Okay. Liana kata tak boleh. Orang lain? Tak boleh. Tak boleh juga. Alright, lagi? Dah, nampak dah? Okay. Arif kata tak boleh. Arif, kenapa sayang? Volume dia beza. 4.375 darab 10 kuasa negatif 3 mol ini, number of mol ini adalah untuk siapa punya? Untuk banyak mana, Arif? 25 ml. Betul? Alright, Hazim? Kita tengok balik calculation tadi. Your 4.735 times 10 to the power of negative 3 that we have calculated just now is coming from the equation comparison with NaOH. When we compare with NaOH, bermakna your NaOH only reacting with 25 milliliter oxalic acid. In the other words, this number of mole, this 4.375 mole of oxalic acid is only for 25 milliliter. Setuju? Okay, setuju ya? So, therefore, we cannot use this number of mole straight away because it's only for 25 milliliter of oxalic acid. But right now, ladies and gentlemen, I have 250. Okay? So, next question. Kalau number of mole tak sama, antara oxalic acid ini, antara oxalic acid di part A dengan oxalic acid di part B, ada satu benda yang sama. What is that? Jak besar, cawan kecil. Ada satu benda yang sama. What is that? Anybody? Concentration. Arif, perfect. Concentration. Kena ingat satu benda, sayang. Always need to remember. Kalau saya ada volumetric flask, saya tuang daripada volumetric flask ataupun saya pipet daripada volumetric flask ke dalam conical flask. Betul? Kamu kena ingat satu benda. Forever. Molarity sama. Apa yang beza? Ni satu. Number of mole beza. Is that a good conclusion for you? Remember that. Therefore, kita tak boleh ambil.
Dan bila kita tak boleh ambil, kita hanya boleh ambil seorang. Kita boleh ambil concentration. So, kamu kena cari number of mole daripada concentration tersebut. So, kita tak boleh kira terus mass. Kita tak boleh, tak done lagi nak sampai kira mass. Kena kira dulu number of mole untuk oxalic acid. Alright. In volumetric flask. Okay, number of mole oxalic acid in volumetric flask equals to MV over 1000. Masih MV over 1000 guys. Yang di mana concentration sama. So concentration kita ambil yang tadi. Concentration yang kamu kira tadi. Alright. Concentration awal yang kita kira tadi. 0.175. Okay. Oops. Concentration sama. 0.175. Liana, make sure concentration kamu dah ubah. Okay. Volume 250 milliliter. Kenapa 250 milliliter? Look at my drawing guys. I am looking for the number of mole in volumetric flask. Okay. Cari number of mole dia. So number of mole dia calculated guys. 0.04375. Perfect. So this is the number of mole yang duduk pada 250 milliliter. Number of mole ni lah yang kita akan guna untuk darab dengan molar mass oxalic acid. Dan soalan, next big problem. Dah ke? Setakat ni untuk number of mole ni dah. Setuju? Okay, tak ada masalah. Soalan next. Molar mass ni 90 atau 126? 126. 126. Kenapa 126 Irene? Sebab oxalic acid tu dia ada air sekali H2O. Okay, sebab oxalic acid yang kita ambil adalah oxalic acid yang dengan ada air. Kita go back all the way, baca soalan sikit. Kita go back all the way, baca soalan 4 ni. Ayat pertama perkataan 1 hingga perkataan 6. A small amount of hydrated oxalic acid. Nampak? Was used to make 250 standard solution. Bermakna, ladies and gentlemen, tengok setiap kali Miss Wong lukis volumetric flask, yang Miss Wong letak adalah hydrated oxalic acid. Okay, nampak? Sebab yang tu yang kita timbang, a small amount of hydrated oxalic acid. So sama juga bila saya ada kat sini, saya lukis volumetric flask. Nampak tak yang Miss Wong letak tu? Hydrated oxalic acid. So molar mass adalah molar mass of H2C2O4.2H2O. Yang Irene kata 126 gram per mole. Setuju setakat ni? Okay. Mengangguk. I hope we are going slow enough. Saya memang tak nak buat laju sebab saya nak kamu faham ni. Okay? Dan, yes. Maksudnya if H2O disebut hydrated means use 126 lah. Kalau dia cakap hydrated means 126. Hydrated oxalic acid lah. Kalau hydrated benda lain tak lah. Ya. Kalau tak ada hydrated tu 90. okay miss. Dia akan ada hydrated saya rasa. Okay. Sebab dia dalam keadaan solid tu pure oxalic acid. Tak sabi. Dia memang ada water binded to it. Okay. So mass calculated, any problem? Soalan $1 million question. Berapa titik perpuluhan? Berapa titik perpuluhan nak tinggal? Reha tinggal berapa titik perpuluhan Reha? 4. Saya ambil 4. Reha ambil 4. Jawapan Reha? 5.525 gram. Talking about titik perpuluhan, lama kita tak bincangkan titik perpuluhan benda ni betul. Alright, lama tinggal. Titik perpuluhan, kalau dalam Burette semua 2 titik perpuluhan, I hope you remember soalan 3 kamu dalam jadual. Kita ada jadual tu dan look at the jadual yang saya bagi, semua adalah 2 titik perpuluhan.
Sama? Berapa kali dah ulang Arifah? 3 juga. Arifah muak dah. Banyak kali dah song. Benda yang sama je. Dia dah boring dah. Okay, Arifah dah boring. So kita kena pilih laju sikit. 2 titik perpuluhan. I'm just using your name. Saya yang boring, Arifah. Okay, 2 titik perpuluhan kat sini adalah untuk Burette, pipette. We talk about that. Betul? Okay. And apa-apa jawapan akhir selain berkaitan dengan Burette atau pipette, 4 titik perpuluhan. Keep it that way. Senang. Okay, keep it that way. Senang. Boleh? Like I always say, boleh bagi lebih, jangan bagi kurang. So, apa-apa jawapan selain daripada Burette, sebab Burette tak boleh lebih, 2. So, selain daripada Burette, your concentration, your number of mole, kalau boleh kita kekalkan semua dalam 4 titik perpuluhan. Concentration, number of mole, mass, apa lagi yang kita duk kira? Tak ada dah, tu je. Okay. Boleh? Baras? Burette, tolong. I'm begging man, I'm begging. Tolong jangan buat lebih atau kurang daripada 2 titik perpuluhan. Untuk Burette. Boleh? Baras. Okay. Ada masalah dengan mass? Soalan mass ni saya tak pernah bagi. Dan saya bagi hujung sebagai latihan dan saya guide betul-betul. Soalan saya suruh cari satu-satu. Kalau saya bagi suruh cari maths tu, saya rasa memang tak lah. Tak pergi mana dah. Saya rasa soalan tu duduklah kat situ. Miss Fong tak buat dah kami. Kalau kamu boleh faham benda yang 2-3 minggu kita duduk belajar, calculation yang daripada part A, lepas tu bergerak ke part B, semua tu kan. Kalau kamu faham betul-betul, soalan ni tak susah. Soalan ni tak susah. Kita twist sikit je. Dan dalam exam, boleh keluar tak? Boleh. Siapa kata dia mesti tanya molarity? Right? Okay. So, dia tak ada masalah. Dia benda sama je. Make sure balance equation ada. Make sure label betul-betul number of mole adalah number of mole siapa. Fikir betul-betul apa yang sama dan apa yang berbeza dalam volumetric flask dan juga dalam what do we call that? Conical flask. Standard solution kamu. Apa yang sama, apa yang beza. Okay. Yang ni, kita pernah bincang benda ni. Cuma biasalah. Okay, nak tekankan balik sikit. Alright, ada masalah? Okay. Alright, kalau tak. Tanya. Boleh. Saya letak memang analyte tu oxalic acid solution. Tapi untuk soalan yang Miss bincang tadi tu kan, Miss letak H2C2O4 je. So saya nak tambah tak dot to H2O? Start ya. Kat sini Ni. Ya. Letak dot kalau to H2O. analyte, ya, soalan saya, bila analyte, biasanya kita akan tulis oxalic acid je. Tak payah hydrated dah. Ingat tak saya pernah cakap, hydrated adalah sebelum dia campur dengan air. Tapi bila dalam part A, kita dah masukkan air, ingat tak kita larutkan dia dalam air banyak kan? Sampai kat calibrated mark, right? So, bila kita dah campur air sampai calibrated mark, water tu dah jadi benda yang tak penting dah pada part B. Sebab dalam tu memang ada banyak air dah. Betul guys? Alright. So, untuk analyte, saya rasa jawapan dia lebih sesuai adalah oxalic acid sahaja. Tak payah hydrated. Okay, question lagi? Good question with that? Faham ke? Menjawab soalan? Okay, menjawab soalan. Alright. Lagi soalan? Any question that I can help? Anything that come into your mind yang saya rasa macam ni boleh tak? Yang soalan macam tu semua boleh tanya. Okay, boleh? Actually, madam, tadi saya lupa tanya. Untuk question 3 tadi, sebab saya kan ada the jadual untuk the reading. When I read the question, I immediately did the average reading tu. And then for the final answer, for the question when I asked for the average tu, saya tulis jawapan je sebab saya dah buat calculation kat atas. Boleh ke? Tulis balik kot. Tulis balik, okay. Tulis balik kot. Dia, kenapa sebab dulu saya tak insist sangat benda ni. But there is one final, exam final, bukan practical test, exam final. Dia biasalah soalan exam kan dia jadi macam ni kan. Dia ada soalan 1, 2, betul tak? Kan? And there was one student,
Tak tahu college mana, saya pun tak tahu, saya tanda je. And dia tulis macam ni tak. Dia jawab soalan 1. Dia jawab semua benda. Dan dia tak label jawapan yang dia bagi tu adalah Roman 1, Roman 2 or Roman 3. Dan tahun tu kita tak bagi markah. Sebab dia tak menjawab soalan. Semua satu page penuh dengan jawapan. Dan dia tak label pun jawapan akhir, dan of course lah ada keadaan yang di mana dia tak label pun value tu apa. Alright, dan dia tak indicate jawapan yang dia bagi tu sekarang adalah apa. Kita tak bagi markah. So I think if you ask me at this moment, I would say tulis balik lah. Okay, tulis balik lah. Boleh? Tulis balik. Okay. And indicate your answer. Please indicate your answer. And I told you that how you are going to submit your work, jangan buat depan belakang kan? Alright, jangan buat depan belakang, buat one page je kan? So scan will be clear and nice, tak ada bayang-bayang muka surat belakang tu, betul? Ingat Alright, tak ulang dah ya, briefing tu. Semua dah tahu dah patut procedure nak hantar macam mana, start nak rapat soalan sampai nak hantar tu. Okay, tanya kawan, briefing balik dengan kawan. Where we are? Indicate your answer. Kalau soalan kamu adalah guided, kita doakan supaya soalan kamu guided nanti. Kalau soalan kamu guided, dia ada 1A, Roman 1, Roman 2, make sure tulis 1A, Roman 1 jawapan kamu. Lepas tu Roman 2 ataupun B, Roman 2 nanti. Okay? Guide, tulis. Dan tak payahlah nak jimat kertas, tak payah nak, don't save the world right now. Alright, do not save the world at this moment. Don't save the paper. You get what I mean? Nice and clear per page. That's it. Don't trying to be hero and trying to save the world. You are the biggest pollution. Jujur, you're wasting the oxygen that you breathe in right now. Okay, some people can't even breathe. Okay, I mean, we have news that we have students that passing away because of COVID. We have news that student parents passing away because of COVID. Things going really bad and things are so down and everything. Guys, don't be the burden of this world. Okay? You are not wasting the paper if everything on the paper get you full mark. You get what I mean? Good. You're not wasting the oxygen that you breathe in if you live your life for once. You always say you only live once. Apa YOLO, YOLO, hashtag YOLO. Guys, you don't live once. You only die once. Live your life to the fullest. Make it meaningful. Do it. Please work harder. Okay? I don't know. I feel like you're wasting your life somehow. Jahat gila. Anybody not wearing headphone? Your mom hearing this? Said the student yang mak dia datang jenguk macam ni pagi tadi dalam kelas. Sebab saya tengah marah dia orang lah. Obviously. Lepas tu memang saya cakap, hi, good morning auntie. Your daughter terrible. Kita bagi jawapan je untuk yang ni. Saya rasa lukis ni tak perlu dah kot. Pandai dah lukis. Ada lukisan-lukisan yang tak betul, yang kurang betul, kurang tepat, betul kan? Okay. Soalan ni just dia tak tanya analyte Titration. So saya nak tanya analyte Titration. Okay. Who is the analyte and Titration for this? Just very quickly. Tak ajar dah, nak bagi jawapan akhir je. The Titration is the sodium hydroxide solution. Sodium hydroxide Titration. Setuju? Okay, so automatically I think my analyte will be my oxalic acid lah. So we then check your answer. Tak payah water dah. Okay? Alright? Okay. Calculate the molar concentration of standard solution prepared. Anybody answer? Farah? Farah diam je hari ni. 0.2384 mol air negatif 0.238. 4. Saya dapat 82. Tekan balik calculator. Saya dapat 82. Saya tak tahu berapa titik perpuluhan kamu ambil. Kan? Alright. Calculate the mole of titration and analyte mole of titration, please. Anybody? Just nak jawapan je. It's 5.955 times 10 negative 3. 5.955. Mole of titrate, 0.01191. I got. Titration, itulah. Sorry. I realize.
I want Titration ya. Titration dulu. Ada Titration and Analyte. So I want both. Titration over there adalah, again, come again. 0.01191. Yes, 0.01191 mole. Analyte orang lain? Aziatul? Uh, 5.955 negative. 10 negatif? Negatif gitu. Thank you. Setuju? Alright. Setuju. Natasha? Zack? Ya, Miss. Di 0.3908. Mungkin sebab titik perpuluhan lah. Saya dapat 0.3911. Tapi okay je, so far saya, mungkin sebab titik perpuluhan tapi saya terima je, okay. Indicator of the phenolphthalein color changes. Syahad, Farisha? Farisha? Yes, Miss. Color changes of phenolphthalein, in this case, kalau analyte kita adalah acid, titrant kamu adalah base. Kalau ikut Azim cakap. Colorless to pale pink. Colorless to pale pink. Setuju kelas? Okay, you should be, soalan 2 ni soalan macam ni weh. Tutup mata boleh buat punya soalan. Okay? Tenang. Alright. Soalan 1. Bukan nak ajar apa pun. Saya rasa concentration dia tak ada masalah. Concentration dia, kelas? 0.159. 0.159 only. Unit? Mole per liter. Mole per liter. Thank you, Arifah. You just know me. 0.159 mole per liter. So, saya rasa yang ni tak ada. Dia antara 2 drawing yang dia suka tanya. Antara 2 drawing yang dia suka tanya, 3 lah. Saya nak bagi 3-3. Satu yang selalu dia akan keluar tanya adalah titration yang kita lukis tadi. Alright, titration yang kita lukis tadi tu antara favorite, top of the favorite yang kalau minta drawing, yang tu lah favorite dia. Ada 2 lagi yang dia akan keluar tapi jarang-jarang dia keluar. So, saya nak ajar juga. Okay, satu lagi saya lupa nak tanya. Tadi baru saya perasan. Bila saya copy paste soalan tu, saya nak lupa nak ubah. Semua tanya pasal set up titration. Ada satu lagi saya nak ajar. Okay, yang ni. Set up the apparatus when pouring solution into volumetric flask. Ada tak perkataan for above? Tak ada. So, untuk case ni, perlu tak label oxalic acid and so on? Tu beza dia. Okay, tu beza dia. Of course, kalau kamu label, tak salah pun. Tu beza dia lah. Cuma nak tunjuk apa beza dia berbanding dengan soalan tadi. So, first and foremost, volumetric flask. Make sure kamu kenal volumetric flask. Saya selalu dah lukis. Volumetric flask, kurus, bujur kat atas. Bujur kat bawah. Betul? Label, the volumetric flask that you use, 250 milliliter volumetric flask. Label, size of the flask. Sebab size of the flask akan memainkan peranan. Dan dalam size of the flask, apa yang duduk kat dalam? Orang yang duduk kat dalam. Label, you have, what do we use that? Hydrated oxalic acid. So, oxalic acid standard solution. Had ni, tak label tak apa. Kenapa tak label tak apa? Sebab soalan tak cakap for atas. For above. Okay? So, yang ni saya letak je lah untuk kamu nampak senang. Nak letak pun tak ada masalah. Letaklah. Next thing. What do you need to have in your pouring solution into this volumetric flask? 3 benda. First thing. Filter funnel. Filter funnel. Lagi. Glass rod. Glass rod. Lagi. Beaker. Beaker. Lukisan buruk macam biasa. Alright. Label. Glass rod. Setiap kali kamu lukis, kamu label. Itu je saya minta. Beaker. Make sure your beaker look like a beaker. Tak payah besar pun. Beaker. Just make sure it look like a beaker. Alright. The shape look like a beaker.
Done. Okay, done. Boleh. Satu lagi yang saya kata antara yang dia suka tanya tapi dah lama tak keluar dan dah jarang keluar, tapi antara yang satulah. Filling up burette. Alright, how to fill up a burette? Antara yang dia suka tanya. Fill up burette means kita akan ada retort stand. Kamu still kena ada burette clamp. Okay, with your burette. Conical flask tak payah lukis sebab soalan saya sekarang hanyalah filling up burette. So you have your clamp macam biasa. You have your clamp macam biasa. Filling up burette. Apa yang kamu kena ada ke atas? Anyone? First thing? Filter funnel. Alright. Filter funnel, glass rod lagi. Beaker sebab kamu nak tuang solution. Bila solution yang kamu nak tuang mesti daripada beaker lah. Tak boleh daripada botol reagent. Oh, beaker pula. Duk fikir beaker atau label beaker. Sorry. That is your glass rod. Alright. And then you have your beaker pouring in solution. Label beaker. Saya tak expect 3D drawing ya. Saya tak expect 3D drawing. Tak payah lukis sampai tangan duk pegang semua. Tak payah. Jangan gila member. Alright. Tak payah. Okay. And untuk burette yang ni. That's it. Filling up burette. Filling up volumetric flask. Tak ada dah. Okay. Tak ada dah. Okay. Boleh. Question? Nope. Okay. And ada apa-apa soalan nak ditanya? Ada apa-apa soalan nak ditanya? Yang objektif tu ada soalan, ada masalah kah? Ada. Tak ada. Sebab saya rasa objektif tu dia tak susah pun. Dia adalah common sense je lah. Just we go through very very quickly. Tak lagi cakap Miss Wong tak ajar pula sebab ada orang tak buat. Dan saya kesian. Jangan sampai saya tak kesian. You know that your midterm is being postponed, right? So next week you're still having class. Then only your midterm. And you know when they decided to postpone? 99.999% you need to get back to your college. %, you'll be seeing me before this sem end, face to face. Good luck. Good luck. Do you know what it stands for? Finger cross. All right? You'll be done. But at that time, I will not be only calling your mom. I'll be walking up right into your dorm and your room and seeing you naked on the bed. Saya akan tariklah kamu dengan keadaan kamu macam mana duduk atas tu, kita masuk kelas dengan keadaan macam tu. Try me. Baby ah. Madam, kita mid-sem bila? Kita mid-sem bila? Kita cuti mid-sem minggu ni. Minggu ni habis, minggu depan, minggu satu lagi. Sepatutnya minggu depan. Tapi kita postpone ambil. So lepas habis mid-sem kena masuk kampus lah? Macam je. Tak tahu. Tengoklah Penang macam nak masuk fasa 3, fasa 4 dah. Alright. Tak masuk hang apa. Suka hati hang. Jadilah menteri. Go. Tak tahu. Nampak gayanya macam tu lah. Tak tahu. Apa-apa pun tunggulah HCP, tunggu college cakap apa. Tapi nampak gaya macam tu lah. Tapi just nak kamu bersedia lebih awal bahawa exam online tu boleh simpan dah kot. Harapan anda untuk boleh tengok video, boleh buka nota, boleh bincang dengan kawan, boleh whatsoever. Sebab buat kat online kan, buat kat rumah kan. Bolehlah buka macam-macam kan. Video Miss Wong, nota Miss Wong duk tepi, lepas tu soalan duk tepi. Harapan tu rasa macam boleh musnah sekarang juga.
Alright, crack. Gone. Yes. Yes. Are you excited, Hazim? Yeah, I've never lived in a campus. Okay, wear covered shoes. Of course, when you're going to your lab, we always wear covered shoes, all right? Because anything will be dropped on the floor. So the things that you need to protect most is your leg lah. Kalau asid tertumpah, kalau kaca pecah, semua jatuh atas lantai. So that thing you need to check. Wear safety goggles. Wear safety goggles betul. Tapi wear safety helmet tak betul. Okay, nampak tak trick soalan dia? Dia bagi dua benda tau kat situ. Benda part 1 betul. Part 1 ni betul. Wear safety goggles. Tapi part 2 tu salah. So tak boleh lah. Okay, safety goggles tu betul. Okay. Tapi I think still salah kat sini sebab soalan dia adalah before goes into the lab. So benda yang kamu patut bersedia sebelum masuk kat makmal adalah lab coat button up, long hair is tight kalau ada siapa yang tak pakai tudung lah. Okay. Put rubber band boot, wear protective clothing, semua tu tak ada. Just 3 ni je. And then, soalan standard solution tu, saya ada tengok juga jawapan kamu, weh. Saya bukan tak tengok, saya bukan tinggal je. Dan ada orang salah soalan ni, weh. Ada seorang salah. Siapa tu tak payah cakap lah. Ada seorang salah. Standard solution, million times we go through that, weh. Million times. Known or unknown? Known or unknown, standard solution. Kan? Known. Ada orang salah weh. Sedih gila. To get an accurate reading of an ascorbic acid sample using analytical balance. Analytical balance, kalau kamu ingat, siapa yang pernah masuk makmal, dia duduk kat bilik belakang yang ada kaca, ada pintu tertutup. Betul? So, kita nak jaga apa? Kita nak make sure the balance pan is clean. Tak ada apa-apa yang kawan kamu sebelum ni timbang dan tertinggal. Only open to one side of the door and place. Yes, kita nak kurangkan pembukaan pintu supaya udara yang bergerak dalam tu diminimumkan. Kita tak nak ada pergerakan udara. Okay, bila balance kamu sangat-sangat sensitif, bila timbang kamu sangat sensitif, kamu tiup pun bacaan tu akan berubah. Okay, so kurangkan bukaan pintu. Only show the display 0.01, 0.00 gram before placing the weight. Kita tekan tab. Ingat button tab? Siapa yang buat animation tu dia akan tahulah tab button tu. Okay, dia akan perasan tab button tu. Weight the sample under the fan to ensure analytical balance will not overheat. No, analytical balance will never overheat because they don't have heating element. Dia tak ada proses pemanasan di situ. Okay, kat sini kita dah bincang dah itu, saya dah bagi tahu. We talk about that. Baru tadi kita lukis. Okay, yang ni. A, B, C. Arif? C. C. Easy, busy. Betul? Meniscus macam mana? Yang ni best. Saya pernah cakap dah banyak kali masa saya explain. Kalau solution terlebih daripada calibrated mark, by the way, sebelum saya lupa, line ini kita panggil calibrated mark. Calibrated mark inilah yang menunjukkan sekarang sampai kat sini adalah 250 ml. Setuju? Dan saya pernah cakap banyak kali dah, kalau lebih kita buat apa? Discard all the solution. Apa maksud discard? Buang semua. Buang semua, basuh semua, buat balik. Betul? Alright, boleh tak ambil keluar dan biar je, ambil keluar tu goncang sambung buat. Assume ni seorang tak nampak. Okay? No, we buang everything and we redo balik. Okay? Next. In a titration, yes. Yang tadi tu Miss tanda salah. Oh, sorry. Sorry. Proceed with transferring, discard all solution, volume metric flask and prepare a standard solution. Thank you. Yang ni. Thank you. Okay. Bukan pipette, dropper, semua tak ada. This one. Next.
Soalan ni satu je. Handling burette. Bila burette, kamu kena tahu satu benda. Yang duduk dalam burette sekarang mesti adalah titrant. So kamu kena cari titrant siapa. Base Q. Rinse with distilled water followed by acid. Betul ke? Nope. Sebab kita tak nak acid kan? Kita nak base Q. Rinse with acid followed by distilled water. Boleh tak? Dengan kata lain, semua yang ada perkataan acid boleh pangkah. Betul? Sebab saya tak nak acid. Dalam burette saya adalah titrant. Burette. Okay, burette. So, burette is rinsed with only distilled water. Betul? No. Burette is rinsed only with Q. Betul? Follow by distilled water atau follow by base? Followed by base. Followed by base. Rinse with distilled water follow by base. Betul? Kita mesti rinse dengan air dulu baru sambung dengan benda yang kita nak isi. Sentiasa. Okay? Next. What do we do? What is the best method to remove the air bubble? A, B, C. Aifa? Miss Aifa ke Arifah? Okay, Asrul? B. B. Proceed with putting analyte in a conical flask under the burette. Soalan saya adalah how to remove this air bubble correctly. Sekejap. Ni. D. D. Betul, kelas? Thank you. Next. I want initial reading and final reading. Nampak ke? Jelas? Jelas ya? Cukup besar. Asrul? Saya ada A, saya ada B. Asrul, A dengan B. Siapa initial, siapa final? Yang lain, sabar. Saya boleh sabar ajar benda yang sama sebulan. Apa sabar? Saya Asrul nak jawab. Apa ni? Sabar tak ada. Sabar. Patient. Wait. Ada orang nak buka mic dah. Semua jari duduk kat mic dah, bang. Saya boleh nampak lah bahu hang gerak. Saya tengok kamu. Sebab tu saya suruh buka webcam. Ya, Asrul, I'm waiting. Soalan saya satu je. Bukan minta jawapan pun. A dengan B, siapa initial, siapa final? Initial B. Final A. D. Final A. Setuju, kelas? Okay. Azrul. Reading untuk initial. Reading untuk initial sahaja. Uh, 1.00. 1.00. Kelas setuju? Kelas setuju? Alright. Sebab trik dia. Kat sini adalah kosong. Kat sini adalah 10. Dia bergerak, skala dia sekarang buat jahat. Skala dia bukan 0 point something. Skala dia adalah 1.0. Nampak? So, baca sekejap lagi dalam exam, sekejap lagi dia akan ada keadaan di mana kamu kena record data. So, baca betul-betul. 0, 10. So, pakcik ni adalah 1.00. Initial reading. Alia Syuhada. Final reading, please. Final reading.
Tengok je, baca je. 3-0. Syahada, kamu ada tak kelas last week? Apa Miss? Okay. Kamu tahu tak yang practical test nanti data kena record sendiri? Tahu Miss. Final dia 21 Miss. Final dia 21. Thank you. Class? Thank you. Alright. Next. Ignore PQRS tu, saya jawabkan PQRS. Mata kamu, pandangan dia adalah? Betul. Settle lah yang tu. I want reading. Syuhada, reading. $19.07. 19 point? 19.7. 19.07. No, 19.7. 19.7. Yes, Miss. Anybody want to help? 19.70. Thank you. Alright. Ada soalan yang kamu rasa pening nak saya bincangkah? Tak ada? Okay. Okay. By the way, yang ni adalah logik je. Yang ni bukan apa tau. Yang ni adalah logik je. Pertama, reading ini salah tak? Bila teacher tengok jawapan pilihan ABC, yang ni saya pangkar dah siap-siap. Kenapa saya pangkar siap-siap? Mana boleh lebih 50? Betul? Pertama. Kedua, initial kena sentiasa kurang daripada final. Kenapa initial kurang daripada final? Sebab kita mula kosong dengan atas. Betul? Lepas tu 1, lepas tu 2, kan? So, initial kamu sentiasa kena kurang daripada final. Bila initial kamu lebih daripada final, contoh. Bye-bye. Betul. Initial 31.5, 11.5. Tak ada dah. Okay. So, initial 9.0, final 30.0. Apa beza jawapan A dengan jawapan D? Jawapan A dengan jawapan D. Yang betul adalah, Yang betul adalah D. Kenapa A salah? 1.8. Decimal places. 1 titik perpuluhan. Nampak? Okay. Easy. Next. Tak ada apa. Which of the following pictures show the correct way to transfer chemical reagent to conical flask? Boleh tak ambil terus daripada botol reagent? Sentiasa tak boleh. Sentiasa tak boleh. Kena tuang. Weh, kalau hang ambil terus, apa tu? Makanan-makanan kamu ataupun sos-sos yang mahal mak kamu tu, lepas tu hang cedok terus dalam tu. Guna tangan ambil terus, lepas tu kau nasi. Hang memang mati dah weh. Your dad in your mom kitchen immediately. Okay? Tuang keluar guna sudu, guna apa? Kita cuma tak guna sudu lah. Kita tuang keluar guna dropper, lepas tu kita guna pipette. Alright? Obviously adalah P. Yang ni lah yang betul. Tak ada apa. Okay. E dengan F. Siapa calibrated mark? E. Weh, ni bukan calibrated mark tau. Ni apa tau? Logo company. Alright, dia kalau kamu lukis ni sebab dia cikgu ni tak kat gambar kat bahagian ni. Lepas tu kat bahagian depan dia kan bulat kan. Dekat bahagian depan tu dia ada tulisan putih. Dia akan tulis kat situ logo company dia. Ni adalah pipette 25 ml. Calibrated mark sentiasa satu line sahaja yang tak ada label apa. This is calibrated mark. Dan dia takkan duduk atas tu. Okay. So that is your calibrated mark. Tak ada apa, benda simple je.
Alright, what is analyte? Ni pun ada orang salah. Saya pun tak tahu kenapa ada orang salah. Analyte, A. Conical plus. Betul? What is titrant? Spesies yang duduk dalam burette. Okay, we talk about that million times. Phenolphthalein act as an indicator. Tak ada isu. Senang. Identify solution D and solution E in a ni pun tak payah bincang. Analyte titrant juga. Analyte titrant juga sama. Okay, yang ni. Which of the following picture is the correct way of handling stop crop? Ingat tak saya cerita? Tangan kena cross. Tangan tak boleh pegang macam ni. Betul? Tangan mesti kena cross. So, obviously this one. Tangan siapa tak tahu? Definitely bukan saya lah. Okay? Definitely cross. Settle, color phenolphthalein. We talk about this million times. Tak ada issue. Alright. How to get average, accurate, average reading. Yang ni yang kita pernah cakap. Accurate, average reading. Apa maksud accurate, average reading? Result atau reading? Soalan ni soal. Result atau reading? Result. Accurate, average reading. Okay? Dia tak guna perkataan result. Dia trickkan buka perkataan reading. Tapi yang dia nak bukan reading tu. Bukan cara baca. Dia nak total. Dia nak average purata tu tepat. Okay? Repeat 3 kali. Alright? Senang. After experiment, choose 3 basic must before leaving the lab. Before leaving the lab. Wipe clean the left bench. Of course, kamu kena bersihkan seperti mana kamu masuk. Watch and arrange all apparatus used in the experiment. Discard the broken, tak payah. Yang ni lab assistant akan buat, kita tak boleh buat. Alright, kalau ada pecah apa-apa, kamu hanya boleh bagi tahu lab assistant sahaja. Leave the apparatus on the bench, of course not. Rinse all apparatus used with distilled water. Report any broken apparatus at the lecturer. Yes. Betul ke? Okay. Rinse all apparatus used with distilled water. Saya pun tak ingat jawapan dia apa. Saya duk buat. Sebab ni bukan soalan saya ni. Tak payah distilled water. Kalau nak basuh, kita basuh dengan tap water je. Distilled water kalau kita nak guna je. Kalau kita nak basuh tu, basuh dengan tap water je. Okay? Tak payah. So, 3 ni je. Report any broken apparatus to the lecturer, at the lecturer, to the lecturer. Duk betulkan pula grammar. Okay, question so far? Okay, terpaksalah go through walaupun saya malas nak go through sebenarnya. Yang dah buat tu tanya, yang dah dapat 42 over 42 for million times tu tanya. Alright, yang tak buat lagi tu ikut hati hang lah, nak buat ke tak hidup hang kan. Siapalah saya. Alright, question before we proceed. Nope. Okay, kalau tak ada, just one little thing. Last briefing. Practical test pertama, hari? Rabu. Rabu, pukul? Pukul Rabu ni tau, Rabu ni. So 27, 28, 29. Pukul? 4 suku. 4 suku. Alright, hingga? 5 suku. Berapa soalan? Ada 20. 20 question. Soalan pasal skill atau soalan pasal titration? Kawan kat Ana. Ya lah, Mike. Pasal titration, it's okay. Pasal titration atau pasal skill? Skill. Skill.
Lepas soalan, ambil di mana? Campsite. Kita akan mula di campsite. Kita akan siap dan hantar di GC. Thank you. Next. Hari kedua practical test. Hari? Jumaat Jumaat. 1 hari bulan 10. Jumaat 1 hari bulan 10. Thank you. 1st of October 2021. Mula? 3. 3 sehingga 445. 445. Thank you. Soalan pasal Titration. titration. Objektif or subjektif? Subjektif. Handwritten. Mesti adalah handwritten. Okay. Mula di Campsite. campsite. Semua soalan akan ambil di campsite yang di mana kamu kena make sure kamu watch the video. You record the data. Okay, what else? And then you write your report, of course. Follow the flow and you write the report. Betul? And read every single words that we decided to give to you. And watch every single second of the video. Clear? Good. And then submit di GC. GC sekali lagi. Betul? Okay. Saya akan buat dah hari ni. Mungkin hari ni atau esok pun saya akan buat dah untuk dua-dua tapak for hari Rabu dan hari Jumaat. Saya akan buka siap-siap supaya kamu tahu kat mana. Han jangan pergi hantar apa-apa kat situ lagi. Jangan gatal. Saya letak awal sebab saya tak nak kamu kalut cari on that day. Saya nak letak awal supaya kamu tahu dah benda tu duduk di mana. Faham? Question? Miss, saya nak tanya untuk yang hari Rabu ni, kan soalan objektif. Maksudnya send dekat GC tu result ke? Result sahaja. Thank you, Miss. Result sahaja. Alright. Page last yang ada nama, yang ada markah. Jangan zoom in. Okay. Lagi soalan-soalan apa-apa nak tanya? Miss, saya nak tanya. Untuk hari Jumaat tu possible tak untuk question dia akan suruh kita tulis prosedur? Or takkan? Ask anything about titration. Okey, jadi kalaulah ada soalan prosedur tu, kita kena tulis dalam passive. Passive, kena tulis past participle. Kena tulis dalam bentuk yang kita dah buat. Kena tulis dalam past participle. Lagi. Buat revision pasal eksperimen titration tu, buat revision pasal semua quiz yang saya dah pernah bagi, semua latihan yang saya pernah bagi. Itulah yang saya tak tahu kamu perasan ke tak, after so many exercises, same thing. You get what I mean? Alright? They are the same thing. Konsep dia sama sayang, konsep dia sama. Tengok balik semua revision pasal every single discussion, every single introduction. Okay? Alright? Lagi soalan, tak ada apa? Ada siapa-siapa yang ada COVID? Saya rasa sekarang yang tak sihat, syuhada. Ada siapa-siapa lagi yang tak sihat, teruk? Azrul, selain daripada Azrul, saya pun vaksin. Saya pun bawa vaksin. I mean, you just get away. Come on. Alright. Lagi, sekarang syuhada yang tak sihat, ada siapa-siapa yang tak sihat teruk, siapa-siapa positif COVID, siapa-siapa ada masalah family, masalah internet, masalah kesihatan, masalah emosi, masalah apa, bagi tahu sayang, bagi tahu awal so that we can try to solve it. Okay? Boleh PM saya. Ada apa-apa?
Guys, ada masalah bagi tahu sebelum, bukan bagi tahu selepas. Kalau masalah tu datang selepas, untuk saya masalah tu alasan. Miss, Yes. kalau macam untuk yang hari ada test ni kan, tiba-tiba internet problem ataupun lagging ke lambat macam mana ke? Backup, I told you. Get a backup plan. Your mom phone, your dad phone, your siblings phone, whatsoever. Alright, data hari tu patut adalah dalam keadaan maksimum. Seminggu ni tak payah main game, simpan data game tu. Tak payah TikTok, tak payah apa, uninstall TikTok tu untuk seminggu ni. Nanti tengok balik TikTok tu. Alright? That should be the last thing. You shouldn't have your technical problem all the time. We accept the technical problem, we do. Not me. Alright? But, well, jangan fikir yang tu dulu, Fika. Kita doakan benda tu tak berlaku. Okay, you need to be prepared. Thank you, Alright, Miss. you need to be prepared. Your phone should be pretty clear. Bagi kurang sikit storage tu supaya dia ringan sikit. Okay, I mean the storage is low, then everything will be better. Make sure your internet is sufficient and etc. Come on, you are way better than that. Alah, masa Han nak video call dengan boyfriend, Han pandai je nak bagi internet tu laju. Kau ngajar nak buat topik ke test? Internet problem. Life is so unfair. Lagi? And I think, not I hope, I am. I have and I am. I've done everything that I can. I have given you everything that I have. I think, like I say, it's really your part to show me what you have. Dan saya cukup kecewa bila saya buka semalam, saya buka hari Sabtu, saya buka hari ni. Still ada orang yang tak buat animation tu, still ada orang yang tak buat Google Form. Buat Google Form bagi cukup syarat je Arif. Sebab Miss Wong so buat, hang pun buka buat sekali dapat 30 ke berapa entah. And you are done. And jangan rasa selesa sangat. Okay? Kamu kena sentiasa, untuk jadi manusia ni, kamu kena sentiasa rasa tak selamat, kamu kena rasa sentiasa rasa tak cukup baik. Then you will work to make yourself better. You know? Betul tak? Tak kisahlah dalam kimia ke, dalam apa ke, you always need to have a feeling of I am not good enough. So that I work for it. Betul? Jangan ada fikiran yang alah okey tu cukup dah buat okey 30 okey sampai bila nak okey macam tu betul. So you should have the feeling of I want to be better. So you will try to be better. Okay? I've done everything that I can. On hari Rabu nanti, make sure remind kawan-kawan, make sure kawan-kawan kamu semua alert, semua orang ada, semua orang ready untuk test-test yang kamu patut ada. Support each other. Okay, I have 100 students to support. Do me a favor, support your friend. Okay, boleh? And I need to talk to Syahada a while, so everybody can leave and Syahada stay for a bit. Please, Asrul, stay for a bit. Thank you, Miss. Thank you. Thank you, Thank you, Miss. Miss. Thank you, Miss. Thank Miss. Ya. Yang Google Form yang Miss buka tu kan, Miss still boleh